Macam mana dia katakan movement fighting boleh tanpa Thailand? Saya bagi contoh simple lah tengok eh. Okay, saya dengan Henry lama dah tak jumpa. Okay, focus kita, please. Thank kita, you. Kita tak pernah training sama. Kita buat apa tu, ubat. Aku ubat bebas. Ubat bebas kan apa saya bagi Henry. Tapi movement satu bagi satu. Bit dulu baru. Okay, tengok eh. Ya, kita warm up sikit pakai duduk. Tak biasa. Okay. Okay, kita tengok eh. Kemudian bila saya bagi bebas mak. Nampak? Ini itu bebas pak. Bebas movement dia tak ada. Dia tak ada koreograf. Macam mana saya boleh buat? Saya boleh tahu orang tu pukul sana. Maknanya bila atas stage nanti ada satu fight scene di mana saya dengan Henry terpaksa lawan, saya tak payah dibebankan dengan nak hafal every move. Pasal saya boleh saja nampak pak. Pak. Kemudian saya boleh menyanyi, saya tak fokus pada nyanyian lagi. Benda-benda macam tu kan. Maknanya kalau tadi tu nak kena hafal tumbuk sini, lepas tu sini, kemudian sini, nak buat sini. Nak